orang takutkan pengasuh. Ya, setelah musyawarat pada hari Isnin lalu, diikuti oleh masyarakat Pakatan Harapan Pulau Pinang, DAP Pulau Pinang telah cuba dengan sedaya upaya membawa best argument kepada DAP Pusat untuk kaji semula keputusan untuk mengadakan pilihan raya serentak. Dan kita dapat meyakinkan DAP Pusat untuk membawa isu ini ke mesyuarat Pakatan Harapan yang berlangsung pada semalam Rabu lah kan. Saya pun ada hadir. Dan seperti diumumkan selepas mesyuarat berkenaan, kita akan tunggu pengumuman rasmi pada esok hari lah. Hakikat dia, mesyuarat PH Pusat telah memberi kesempatan mendengar rayuan daripada DAP, khususnya DAP Pulau Pinang. So, itu hakikat dia benarkan kita membawa isu ini untuk dikaji semula di mesyuarat PH. Bagaimana dengan PH Pulau Pinang? Seperti saya umumkan, PH Pulau Pinang setuju untuk membawa isu ke pusat lah untuk keputusan utama dan arahan berkaitannya. So, it is step by step lah. So, kalau PH kata no, so tak jadi berubah. Kita tunggu esok. Itu pengumuman. Okay. I think I'm just repeating every decision over the past few days. Siam kecewa tak Siam? Belum ada keputusan apa kecewa. Keputusan pertama sudah ditolak Siam. Ha? Keputusan pertama ditolak kan? Tak umumkan, tak ada umuman. Itu siapa yang umum ha Siam? PH Pusat lah. Bukan saya yang umum. Okay. Okay. Sorry ya, tunggu lah. Okay. Sebab seruan daripada rakyat, logistik lebih memudahkan sekiranya diadakan serentak. Memang diakui ini faktor-faktor lah. Tapi pertimbangan kita tunggu esok. Okey. Terima kasih.